peguam, Asia Abdul Jalil berkata dia dipanggil polis berhubung laporan polis yang dibuatnya terhadap Menteri Kesihatan, Khairi Jamaluddin dan Ketua Pengarah Kesihatan, Dr. Nur Hisham Abdullah. Asia petang tadi membuat laporan polis berhubung keputusan kerajaan melaksanakan vaksinasi COVID-19 kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun. Kata Asia, pada awalnya pegawai polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD, Kuantan menghubunginya untuk hadir memberikan keterangan pada malam ini. Disebabkan dah malam, saya minta untuk hadir esok pagi, Sabtu. Pegawai penyiasat Inspektor Raj kemudiannya tetapkan untuk ambil keterangan pada hari Isnin ini. Saya maklumkan tujuan saya buat laporan polis ialah untuk ambil tindakan saman sivil terhadap KJ dan Dr. Hisham.